Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita sama-sama mendengarkan tausiah, terlebih dahulu kita akan sama-sama mendengarkan sekilas penjelasan biografi singkat mengenai Syekh Ahmad Rauhi Al-Jailani yang akan dijelaskan langsung oleh Bapak Ustadz Syuja. Kepada Bapak dengan hormat disilakan. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Nabi kita tercinta, baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Datangnya beliau ke Indonesia bukan terbawa angin, bukan terbawa air. Datangnya beliau ke Indonesia atas isyarat dan perintah daripada kakek beliau Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Qaddasallahu sirrahul aziz, tentang satu negeri, satu daerah, satu tempat, satu negara di mana Islam berkembang, bertumbuh secara pesat dan sempurna. Maka beliau memutuskan mencari di mana gerangan tempat tersebut, sehingga negara demi negara, daerah demi daerah beliau singgahi. Singkat cerita, sampailah di negara Republik Indonesia. Dan ketika setelah sampai di negara Republik Indonesia, beliau menyaksikan langsung dengan mata kepala beliau, sehingga teringat akan isyarat kakek beliau Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Qaddasallahu sirrahul aziz. Sehingga saat itu beliau jatuh cinta terhadap Indonesia, dan beliau memutuskan untuk menjadi khadim di negara Republik Indonesia. Saking cintanya beliau terhadap negeri kita Indonesia, sampai-sampai beliau bercita-cita, berkeinginan, andai kata ada takdir Allah, beliau bercita-cita ingin mati dan dimakamkan di negeri kita Indonesia. Semoga dengan hadirnya beliau di tengah-tengah kita menambah keberkahan untuk kita semua. Amin. Dan ada satu lagi kabar gembira untuk kita semua, ibu bapak yang dimuliakan Allah Ta'ala. Beliau juga membawa satu perkara yang sangat mulia, juz daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau membawa rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana rambut Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ini beliau sering ke Indonesia. Di dalam setahun itu ada 3 kali, 4 kali. Beliau hanya membawa 1 kali di dalam setahun. Dan waktu ini bertepatan dengan waktu kita berkumpul di tempat ini. Beliau juga mempersilahkan kepada kita semua nanti di akhir untuk bertabarruk mencium rambut baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, dengan syarat semuanya tertib. Nanti diatur sama panitia, semuanya tertib, 1 barisan dan 1 kali ciuman. Dan yang ingin mengikuti daripada perkembangan dakwah beliau bisa mengikuti melalui Instagram beliau di Indonesia yang namanya Ahmad Rauhi. Beliau mempunyai Instagram. Yang mau mengikuti daripada perkembangan dakwah beliau bisa mengikuti melalui Instagram beliau yang namanya Ahmad Rauhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam الذي هو قدوتنا وأسوتنا، الذي هو أخرجنا من الظلمات إلى النور ومن الجهل إلى المعرفة، أمرنا أن نشكر الناس. من لا يشكر الناس لا يشكر المولى عز وجل. وإن شاء الله نحن على قدر الإمكان نحاول أن نتبع ونسير على ما أمرنا به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا أتقدم بالشكر الجزيل إلى مدير هذا المعهد المبارك. عفوا يا أستاذ، لكن عندما لقيته قبل قليل في الفندق ما شاء الله، أنا سمعت عن جده كان ولي بثار رضي الله عنه ونفعنا بولايته وبصلاحه، لكن ما شاء الله هذه البذرة الطيبة موجودة في هذا الرجل. وأحد العارفين الصالحين قال: من لقي بأبنائهم لقي بأجدادهم. فعندما أنا لقيت بهذا الرجل كأنني لقيت مع جده، وحصلت البركة كما حصلت من اللقاء مع جده. أقصد بهذا الكلام هي ملتزم. أسأل المولى عز وجل
أن يجعلك من أصحاب العمر الطويل والرزق الكثير، ويهيبك ذرية صالحة. وإن شاء الله سوف يحصل هذا إن شاء الله بإذن الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يرزقه ذرية صالحة ولمن يوحد الله لكي يقوم عينه به إن شاء الله في القريب. طبعا الشكر أيضا موصول إلى صاحب المعهد أستاذ أرشاد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العمل خالصا لوجه الله سبحانه وتعالى ويجعله في ميزان حسناتكم إلى يوم الدين. أيضا الشكر موصول إلى جميع الأساتذة، عفوا لا أعرف الأسماء. أيضا القارئ من كلمانتان ما شاء الله كان صوته جميل جدا، أتحفنا بصوته المشايخ والأساتذة والحاضرين والحاضرات. أسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعني بكم في الدنيا أن يجمعني بكم في الآخرة في الفردوس الأعلى مع سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. Tuhan kita semua baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana beliau adalah panutan kita, memerintahkan dan mengajarkan kepada kita untuk bersyukur, berterima kasih kepada sesama manusia. Beliau Sallallahu Alaihi Wasallam yang mengeluarkan manusia dari kegelapan menuju terang benderang, dan beliau Sallallahu Alaihi Wasallam yang menuntun kita dan memerintahkan kita dan mengajarkan kepada kita, yang bersabda beliau Sallallahu Alaihi Wasallam, man la yashkurun nas la yashkurullah. Orang yang tidak bersyukur, tidak berterima kasih kepada sesama manusia, maka orang tersebut tidak bersyukur, tidak berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita selaku umatnya Sallallahu Alaihi Wasallam sebisa mungkin, sekuat mungkin mengikuti apa yang diperintahkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka rasa syukur dan terima kasih ini saya sampaikan kepada Mudirul Ma'had, guru kita tercinta. Masya Allah, kata beliau Maulana Syekh, mohon maaf wahai Kiai, saya ketika pertama ketemu dengan Kiai di hotel, maka pertemuan itu sangat berkesan kepada saya. Saya tahu beliau adalah salah satu cucu daripada wali besar yang berada di tempat ini. Semoga kita mendapatkan kemanfaatan daripada kesolehannya, kemanfaatan daripada ketakwaannya, kemanfaatan daripada kewaliannya. Amin ya Allah Rabbal Alamin. Ketika saya bertemu dengannya, maka sebahagian daripada titisan kewalian tersebut saya menemukan di dalam jati dirinya. Beliaulah yang pertama ketemu, sangat berkesan dan mengesankan saya, seakan-akan saya bertemu dengan kakeknya. Sebahagian arifin berkata, siapa orang yang bertemu dengan darah dagingnya, anak cucunya, maka orang tersebut telah bertemu dengan kakeknya. Maka ketika pertemuan itu, maka hasillah keberkahan dan pertemuan saya dengan kakek beliau. Itulah yang saya rasakan, pertemuan dengan kakek beliau, salah satu wali besar yang ada di tempat ini. Yang saya maksud yaitu rasa hormat dan syukur saya sampaikan kepada Mudirul Ma'had Kiai Haji Ahmad Multazam. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umurnya, menggampangkan segala langkah perjuangannya, dan diberikan keturunan-keturunan yang soleh-solehah. Insyaallah dengan keberkahan apa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala akan hasil, Allah taala akan memberikannya keturunan-keturunan yang soleh yang menjadi penerus perjuangannya di dalam menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan rasa syukur terima kasih juga saya sampaikan kepada pembina daripada pondok pesantren, yaitu Haji Arsyad Arash. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahinya, dan semoga Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikannya dengan sebaik-baik balasan, dan dicatat amal soleh ini di catatan amalnya untuk kelak yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Dan rasa syukur terima kasih juga beliau sampaikan kepada seluruh para asatid, para kiai, para tuan-tuan guru, para seluruh tokoh agama maupun tokoh masyarakat, yang mohon maaf saya tidak bisa sebutkan namanya satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan cinta saya, karena saya tidak tahu namanya satu persatu. Masya Allah, Al-Qari yang dari Kalimantan, suaranya masuk ke dalam hati saya. Semoga Allah Ta'ala memberkahinya.
dan seluruh yang ada di tempat ini, hadirin hadirat muslimin muslimat umat baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kita ditempatkan di tempat ini, dikumpulkan di tempat ini, kelak dikumpulkan di surga Firdaus A'la. Amin ya Allah ya rabbal alamin. وإن شاء الله قبل أن أبدأ التوصية أطيل عليكم لا تشكروا الملل، لكن قبل التوصية أريد أنا العبد الفقير إلى الله سبحانه وتعالى بكل تواضع وامتنان هدية ممكن هي متواضعة في قيمتها المادية، لكن لها أثر كبير وفي جماعته إن شاء الله، وقيمتها عالية جدا عند المولى عز وجل. أجيز كي أحمد ملتزم الطريقة القادرية الجيلانية الورد العام إجازة خاصة له مع سند قدس عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، ومن ثم إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذه هدية متواضعة من العبد الفقير إلى هذا المعهد. عز وجل أن يثبتني وإياه على صراطه المستقيم. آمين يا رب العالمين. Dan insya Allah kata beliau, saya tidak akan panjang lebar supaya tidak terlalu bosan. Tapi sebelum tausiah saya akan memberikan satu hadiah dengan seluruh kerendahan hati. Saya akan memberikan satu hadiah kepada guru kita tercinta Kiai Haji Ahmad Multazam. Hadiah yang mungkin sederhana, tapi hadiah ini memiliki nilai yang luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa taala dan akan berpengaruh besar di masa yang akan datang untuknya dan untuk seluruh jamaahnya, yaitu saya akan menghadiahkan Al-Abdul Fakir, kata beliau akan menghadiahkan kepada Mudirul Ma'had guru kita tercinta satu hadiah yang sederhana tapi harganya tak terhingga, yaitu ijazah Thariqah Qadiriyah Jailaniyah Bil Am, yang mana ijazah ini disertai dengan sanadnya yang muttasil tersambung kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semuanya. Amin ya Allah ya rabbal alamin.